So library apa? Library mass. Okay, library mass. Lepas tu dia nak data apa? Data root. So panggil root. Root kemari. Root kemari. Data root. Okay. So run dahulu. Run. Okay, run. Nampak? And then, mana data kita ni? Kejap saya kursi ni keras lah. Sakit saya punya bontot. Ya Allah, tak apa. Allah, subhanallah. Ya Allah. Saya rasa macam, kelas lain. Okay. So, where is our data? Macam saya mention, ini kita dah belajar dah hari Isnin yang lepas. Where is our data? Macam mana nak tengok data kita? Okay, panggillah dia. Apa nama data? Root. So, panggil root. R-O-A-D. To display the data, panggil root. This is our data. To display data. Okay, ataupun sekadar you nak tengok structure of the data, then panggil structure root. Run. Nampak? Okay. Soalan nak apa? Soalan nak, create a stem and leaf plot for temperature, TEMP. Ada ke tak? TEMP, nampak tak? Ada ni. Okay. So, macam mana you want to create the stem and leaf plot in R? Nampak tak? Saya dah tulis ini. Using stem function. Okay, so stem, okay. Buka parenthesis. Inside the parenthesis, kena masukkan the variable yang kita nak. Kita nak variable apa? Variable temp. Boleh ke buat macam ni? Boleh ke tak boleh? Okay, kita akan mengguna scale 0.5. Boleh ke guna macam ni? Terus panggil dia. Temp ni, okay, listen. Temp is a variable, okay, yang ada dalam root dataset. Boleh ke kita panggil dia direct macam ni? Nak tahu boleh tak boleh kan? Tapi saya dah tahu jawapannya apa. Jawapannya tak boleh. Object temp is not found. Kenapa tak ada sedangkan ada dekat sini? Ingat tak lagi chapter 3 yang saya ajar dekat you? Kalau kita nak guna variable yang ada dalam data ni, kena buat apa? You have two options. Sama ada nak guna kaedah dollar sign ataupun nak menggunakan kaedah attach. Pilih salah satu. Nak selamat, guna kaedah dollar sign. Kalau malas, guna kaedah attach. Okay. You can choose. You boleh pilih. Okay, stem, root. Ini kalau kita menggunakan kaedah dollar sign. Root, nampak tak? You nak apa? Variable apa? Temp, right? So, pilih temp. Scale 0. Nampak? Inilah yang dimaksudkan dengan stem and leaf plot. Okay. Saya nak tanya you, faham ke tak faham stem and leaf plot? Okay. Faham ke tak faham untuk stem and leaf plot? Faham. Okay, any question for stem and leaf plot? No, Doctor. Saya you ada yang bercakap ke? Saya rasa saya ter-off-kan dia punya mic. Okay, ada soalan? Untuk stem and leaf plot, ada soalan? Tak ada? Okay. So, kalau you tak ada soalan, I pergi next, which is the box and whisker plot. Like I told you, the popular name, dia famously known as box plot. Ini nama glamour dia, box plot. Okay. So, in R,
box and whisker plot can be created using box plot function. Untuk yang ini, saya nak pakai please use BMI dataset. Data yang kita pernah guna sebelum ini di chapter yang 3. Okay. So now, please import BMI dataset yang mana this BMI dataset is in SPSS format. Kita dah tak nak guna root dah. Tak nak guna root dah. So the next one, I'm going to use the BMI dataset. Nak guna BMI dataset. Okay. Cuba ingat lagi. Macam mana nak import data SPSS. Ingat balik. Kita dah belajar di chapter 3. Okay. What library you kena ada? Library apa? Kena ada library kan? Library apa? Library Pita. Okay. Thank you, Foreign. Bukan Pita After that, barulah you bagilah nama apa dekat you punya data tu. Saya nak senang, BMI terus. BMI equal to read.spss file.choose okay to.data.frame equal to capital letter T or TRUE. It is up to you lah. Okay. Run. Okay. Cari BMI ya. BMI.sav ya. BMI.sav. Okay. Macam mana kita tahu data kita dah ada? Senang je. Saya akan mulakan dengan structure. Nampak? Oh, BMI is a data frame which contains about 35 observations with 4 variables. So what are the variables? We have gender, height, weight, and program. Okay, if you want to display the data, just call the data BMI. Sila keluar. Nampak? So this is the data. Okay, please submit your attendance. Submit your attendance. Nanti ada yang personally tag saya. Alamak, saya lupa nak pick attendance. Okay, please pick your attendance. Submit your attendance now, okay? Submit you punya attendance. Okay, dah submit attendance. Okay, hopefully that you dah submit attendance. Okay, may I know anyone here ada problem in importing the data BMI? Ada problem tak? Sebab kita nak guna data BMI ni untuk buat box plot. Okay, saya nak tanya, ada problem tak? Tak ada. Semua dapat import data BMI, dapat baca, dapat display the BMI data. Dapat. Dapat. Okay, Alhamdulillah. Okay, kalau ada problem, tak dapat ni, you tak boleh proceed dah. Apa yang saya nak buat kejap lagi, kita tak boleh proceed. So, make sure BMI you dapat keluar macam ni. Okay, ingat kalau programming, once you tak dapat, the next one tu, you dah tak boleh dapat dah. Okay. Kalau tak dapat, bagi tahu awal-awal. Alright, okay. Kita nak buat BMI,
Ya Allah. Kita nak buat um, box plot. Okay, this one right. Okay, actually this one, the next slide number 12. Using BMI.SAV, okay, the one that you have imported just now, create a box and whisker plot for variable height of student. Okay, variable apa dia nak? Variable height, ketinggian. Okay, jom. Macam mana nak buat? By using box plot function. Okay, ingat start dengan basic function. Okay, ini saya nak ajar you start dengan basic function. Okay. Apa basic function untuk box plot adalah box plot. Okay. Box plot. Ya Allah, panas sangat-sangat. Box plot. Inside the box plot, you put the variable. You put the quantitative variable lah. VAR stand for variable ya. VAR stand for variable. Okay, apa variable yang dia nak? Variable height. Again, boleh ke tulis macam ni? Macam term tadi, boleh ke? Tak boleh kan? Nanti keluar is not found. Okay, so you buatlah macam ni. BMI $sign height. Okay, yang maksudnya height ni berada dalam data BMI. Siapa yang tak nak buat macam ni, guna kaedah attach. Tapi di semester, saya tak nak ajar you guna kaedah attach. Okay, nak guna kaedah attach ni, you akan ada masalah kalau RU ada variable yang sama. So you will have the problem. But you need to know on how to fix the problem. Okay, kalau saya dah tahu macam mana to fix the problem. Cerita dia panjang sikit kalau guna attach ni. So nak senang, you follow saya, kita guna kaedah $sign. Okay, ini adalah basic ya, basic code, basic function. Ini basic code. You nak tambah color, you nak tambah title, itu letter. Yang penting basic kena keluar. Okay? Okay, run. Okay, nampak? Kat mana dia? Run sekali lagi. Okay, sebab apa? Sebab dia tak cukup besar, dia marah. Nampak tak? Nak besar ke dia? Nampak tak? Klik zoom. Klik zoom kat sini. Nampak? Ini you boleh adjust. Okay. Mengikut apa yang you suka. You nak gemuk ke, nak kurus ke, nak panjang ke, nak tinggi. It is up to you. Terpulang. Nampak? Inilah box plot kita. Nampak? Ini box plot. This is basic. Kalau cakap, alah, kenapa dia tak menarik? Menarik sekejap lagi. Nak tambah color. Apa semua sekejap lagi. Basic mesti keluar. Kalau basic tak keluar, nak tambah color lah, nak tambah title lah, tak payah. Okay? This is basic function. Nampak? Okay. Basic. Okay. So, nampak dia dah keluar. Okay. Ini dalam bentuk vertical. Ini dalam bentuk vertical. Menegak. Kalau you nak buat dalam bentuk horizontal, mengufuk, so macam mana? Tambah apa? Okay. Tambah apa? You add. Horizontal equal to T. Which T stand for TRUE, true. Okay. Ini dalam bentuk vertical. So kalau you nak dalam bentuk horizontal, okay. This one I copy and then I paste it here. So I just add here. I cuma tambah apa? Horizontal equal to T ataupun TRUE lah. T tu capital letter T stand for true. Okay, and then you run. Nampak tak? Nak besar, klik je dekat sini. Okay, nampak? Ini dia, nampak? Cantik kan dia kan? Ish. Okay, so this is your box plot in horizontal mode. Okay, ini dalam bentuk horizontal. So this is the basic function. Ini basic untuk horizontal lah. Basic function. Okay. You nampak tak ada dekat sini? Challenge untuk you. Nampak? Challenge. Using the same data, which is BMI. Okay. Create a box plot for variable weight of student. Tadi you buat height kan? Ketinggian. Sekarang ini, you buat box plot untuk variable weight, berat student. Okay, berat. So, macam mana? Simple je lah. Ingat, start dengan basic function apa? Box plot. Okay. Apa yang ada dekat sini? Dia nak weight kan? So, BMI weight. Okay, ini berat. Nampak? This is weight of student.
Okay, this is weight of student. Nampak? Weight of student. Box plot lah. Box plot. Kalau you nak horizontal pun sama je. Copy and then I paste it here, and after weight I add horizontal equal to true. Okay, so this is the box plot in horizontal mode for weight of student. Okay, dapat follow ke? Any error so far? Any error? Tak best tau kalau coding dapat error. Saya kan dapat error. Oh, memang saya dah cacing kepanasan dah. Orang lain keluar kan. Kita sekali keluar error. Memang cacing kepanasan saya. Okay, keluar eh. Okay, itu basic function. The next one, saya nak ajar you macam mana kita nak add title ataupun the colour. Kita nak mewarnai. Bukan kehidupan kita, tetapi kita nak mewarnai. Kita nak warnakan this box plot. Okay, let's give the box plot some colour. Okay, the next one that I'm going to do is I want to add the title. Okay, any adding title to plot. Okay, again. For this one, ada apa kat sini? Okay, ini bukan. Bunyi apa tu? Ada orang nak masuk ke? Tak ada. Okay. Sebab saya dengar macam ada notification. So, I ingat ada someone want to join this meeting. Okay, I continue. The next one is adding title to box plot. Okay, kita nak tambah title ni. Okay, so again, saya nak ambil salah satu saja. Okay, let's say that I want to take the height. Okay. Maybe later you can try for the weight. Okay, so saya nak ambil untuk height. Macam mana nak tambah title? You kena ingat ini tak kisah. Sama ada box plot ke, apa-apa plot sekalipun, nak add title, functionnya adalah main. Ingat function main. Tak kisah dia jenis apa. Dia box plot, histogram, scatter plot. Tak kisah any kind of the graphical presentation. If you want to add the title, the function is main. Dah datang dah. Ya Allah Akbar. Saya dekat sini macam berada dekat zoo. So, macam belah-belah petang, selingan. Belah-belah petang kan, saya boleh nampak segerombolan monyet-monyet datang. Dengan pakcik makcik dia sampai ke anak cucu dia bawa. Ziarah kan, dia ziarah lah tu. Tak apalah, as long as dia tak ambil kereta kan, tak apalah. Dia nak ambil telur ke apa ke, ambil lah. As long as dia tak bawa lari kereta. Okay lah. Alright, saya sambung. Tadi saya bagi tahu you nak add the title, then the function is main. Main equal to, and then you add the inverted comma kat atas. Okay, so you can write anything. Tulislah, you nak namakan apa title you? Anything. Boleh, ini bebas. Saya nak buat height of students. Okay, title ni, nampak tak? And then saya run. Lepas saya run, you tengok apa yang berlaku dekat you punya panel. Okay. Nampak tak? Tara, dah ada dah. Height of students. Okay, sekarang ini. Nampak tak? Sekarang ini you punya box plot dah ada title. Nampak? This is adding the title. Okay. So, what else? Saya nak tunjuk satu-satu. Boleh je saya nak buat sekaligus. Everything sekaligus. Okay. Boleh saya nak buat. Saya tak ajar you basic function. Saya terus buat lump sum. Main ada, color ada, everything. Tapi, you tak boleh nak belajar on how to cater the problem later. Contoh, kenapa saya suruh you start dengan basic one? Later, bila ada problem, you akan tahu, problem you dekat basic code ataupun problem you selepas you tambah title, selepas tambah color. Faham tak? So, you ada idea on how to tackle ataupun on how to solve the problem. Dalam coding ni, you dapat error tu memang normal. Even saya pun yang dah mengajar art ni dah lama, dapat error itu normal. Itu normal. Biasa. Okay. Error dalam coding benda normal. So, kita kena tahu on how to solve it. Okay, macam tu. So, that's why. Tapi,
for those yang tak suka cara saya, tak apa. You boleh buat lamsam terus. Okay. So and then saya nak ajar you on how to adding the colour. Jom kita bagi warna. Adding colour. Okay. Senang je dengan saya. Daripada atas ni you copy. You paste je. Kalau you rajin, kan contoh, saya rajin ni, saya tak nak copy paste ni. Type je balik sebiji macam tadi. Okay. Sekejap. Wait. Sekejap ada orang nak hantar barang. Okay, saya sambung. Okay, nak adding colour. You nak add colour, function ni apa? Function nak add colour, COL. COL and then you letak colour apa yang you nak. Any colour that you like. Any colour that you like. So macam mana you nak tahu what is the colour available in art? You know what? We have so many colour in art. Okay, you have many colour. Tapi biasanya saya tak akanlah tunjuk satu-satu. Kan? So let's say that if I want it to be yellow. Nampak tak? Yellow. So run. Tara. Okay, kita nak yellow. Tak nak lah miss. I nak pink ke? Okay, pink. Boleh. So this is pink. Nampak tak? Ni yang besar lah ni baru you tengok. Nampak pink. Tak nak. You nak colour apa? Coral. Boleh. Royal ada. Nampak? Coral. Ada. Any kind of colour that you like. You just choose any colour that you like. Okay. Saya ada list dekat you. Senarai colour yang ada. Tapi saya lupa saya letak mana. Dalam office saya agaknya. Okay. Okay, ini adding the colour, just add COL COL. Okay, what else? Okay. Adding label. Adding label to axis. Saya nak labelkan Y axis dengan X axis. Sekarang ini, kan, contoh. You bagi dekat adik you ataupun you bagi ke ayah you, ke mak you. This kind of box plot. Diorang faham tak? Okay, maybe lah diorang faham. Okay, ni height of student. Tapi yang axis ni melambangkan apa? Refer kepada apa? Kan, people takkan tahu. Melainkan you, because you as a researcher, you tahulah kan. Okay, sekarang ini kita nak labelkan dia. So, I nak letak label. Ini apa? Y kan? Y. So, kita nak adding label. Again, ambil atas ni, saya copy, saya paste je kat bawah. Okay, kalau rajin, sila tarik kembali. Jikalau malas, buat seperti saya. Tak adalah aku rajin. Okay, macam mana kita nak adding the label? Y axis, right? So, Y lab. Okay, Y lab. LAB stand for label. Bukan labi-labi ya. LAB for label. Y lab. Maksudnya kita nak labelkan Y axis kita. So, our height in centimeter. Okay. Okay. And then run. Okay. Tengok. Kita tengok yang besar ni. Nampak tak? Height in centimeter. Baru orang tahu. Oh, rupanya ini adalah scale untuk height which is measured in centimeter. Okay. Faham ke tak faham? Dapat follow? Okay, good. Again kalau ada siapa yang tanya, boleh ke kalau nak buat direct? Boleh, tak ada masalah. I tadi nak tunjuk pada you, what is the difference after you add this one? After you add this one, the changes to your box plot. I nak tunjuk tadi. Okay, itu box plot dalam in vertical, right? Contoh, you nak buat dalam bentuk horizontal. Okay, so horizontal. Macam mana? Sama je. Saya copy yang ini. Apa yang kena tambah kalau dalam horizontal? Apa benda yang nak kena tambah kalau horizontal? Horizontal, right? Horizontal. Horizontal. Equal to true. Okay, listen Listen here. Bila you tukar, ia menjadi horizontal, maka axis dia akan turut bertukar. So now it is no longer Y axis. Dia bukan lagi Y sebab dia akan duduk. Tidur kan? Dia akan tidur. You punya charts tu, box plot you tu akan jadi macam tidur kan?
So it is no longer y axis, but now it is x axis. Okay. Okay. Kita tukar sini. You nak warna apa? Ada macam-macam. Sian. Okay. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Di sini. Mana dia? Sekali lagi. Ranya sekali lagi. Okay. Ini dia. Nampak tak? Okay. Nampak. This is your box plot in horizontal mode. Okay, contoh. Miss boleh tak nak display dua-dua terus? Nak display one is in horizontal, one is in vertical mode. Okay, boleh. Okay, nak display. Listen, you nak display two graph in one panel, in one window. Nak keluarkan dua-dua terus. Boleh. Okay, follow saya. Follow saya. Okay, to display two charts in one window. Nak keluarkan 2 ke 3 ke 4, tak kisah nak keluarkan berapa. Follow this step. Okay, so you need to have this par, okay, par MF row equal to C. Sekarang ni kita ada berapa? How many? Kita ada 2 je kan? So saya nak buat 1 by 2. 1 by 2. 1 by 2. Maksudnya 1 row 2 columns. Okay, 1 row 2 column. Okay. And then saya letaklah. Saya letak the complete okay, saya copy yang ni. Ini dah complete kan? Letak yang complete punya. Paste it. Nampak? One is in horizontal and another one is in vertical mode. Run. Nampak? Tengok yang besar ni. Yang tu yang kecil. Tengok yang besar. Tara, nampak? One is in vertical and another one is in horizontal. Nampak? Okay. Dapat ke tak dapat? Jangan tak dapat-dapat ya. Okay, are you stay with me? Yes. Okay. Pusing saya. Doktor, Yes? nak tengok coding dia yang sebelah tu. Tanya doktor. Ada soalan? Okay. Kita masih berada dalam box plot Okay. For this one, is there any question? Ada soalan? Tak ada? Okay. Can I continue? Yes. Okay. So the next one, we are still in box plot subtopic. Okay, nampak? Okay. Yang
Next, using BMI.SAV, using the same data. Nampak? Create a box plot for variable height of student according to gender. Tadi kita buat variable height tapi secara keseluruhan. Yang ini soalan nak box plot mengikut gender, mengikut jantina, male and female. Macam mana kita nak buat? Macam biasa. This one. Okay. Box plot according to gender. According to group lah. Contoh group kat sini guna gender, but it can be anything. It can be anything. According to gender ke, according to program ke, boleh je. As long as dia adalah categorical variable, okay? And then, okay, remember to start with the basic. Okay, sekejap ya. Okay, sambil-sambil tu saya bagi kucing saya makan kalau tak diganggu saja nanti. Bukan saya makan kucing saya makan. Saya bagi dia Coco Crunch. Bau dah Coco Crunch dia. Okay, box plot. Start according to gender. Okay, saya nak ajar you macam mana nak buat by using the basic function. Okay, we're gonna start with the basic function. Ingat basic function. Tak nak follow saya basic function tak ada masalah. Tapi you kena pro. You dah tahu dah. Ini salah dekat sini. Ini salah dekat sini. Okay. So, box plot. Okay. Tinggal sama macam ni dulu. Box plot. Okay. Apa yang kena ada dekat sini? Okay. Dia nak apa? Soalan nak apa? Soalan nak height kan? Okay. So, height according to gender. Okay. Boleh tak buat macam ni? Tak boleh. So, BMI $ height according kita guna tilde. Nampak tak tilde? According tilde mengikut apa? Mengikut gender. Okay, ini basic. Okay, and then run. Nampak? Inilah dia. Okay. Kalau you nak besar, you boleh close. Lepas tu you rerun. You lari lagi. Ya Allah. Zoom. Okay. Oh, you nak. Kejap, saya set par balik Saya set par saya balik. Saya set dekat sini lah. Setting the par. Bukan apa-apa MF through one by one. Maksudnya nak keluar satu je. Okay, ini kan. Okay, baru dia besar. Nampak? Okay, nampak tak? So now we have height of student according to male and female student. Box plot kita ada. Okay. Ini basic. Masa saya bagi tahu, you nak keluarkan. Okay, sekarang ni, let's adding the colour. Jom kita tambah title. Okay, jom you follow saya. Kita adding the title, kita adding the label, and kita adding the colour. Okay, jom. Nak buat satu-satu boleh, nak buat sekaligus, tak ada masalah. Okay, jom. Copy, paste. Apa nak buat? Tambah title dulu, main. Tak kisah. Ini tak kisah tau. Not necessarily you nak tambah title kena dulu. Tidak. Terpulang. Nak buat label, buat label. Up to you. Okay? Up to you. Okay. This is height of students. Okay. Lagi nak tambah apa? Nak buat satu-satu? Boleh. Run. Okay. And then copy yang atas. Sama. Paste kat bawah. Nak tambah apa? Nak tambah apa? The next one. Saya nak tambah label. Okay. Y label. Y exist kan? Label as height. Height in centimeter. Okay. Lagi nak tambah apa? Okay. Run. Okay. Nampak tak? See? Now you can see the difference changes made to the box plot. Lagi nak tambah apa? Okay. Lagi nak tambah apa? Saya nak tambah Y lab. Label. Label kan untuk X exist you dengan gender. Nampak? Okay. You notify the, cuba tengok changes. Nampak? Tiba-tiba jadi gender. Okay, last one. Nak tambah color ni. Nak tambah color. Okay. Okay, listen here. Listen.
Sekarang ini, you ada 2 box plot, right? So, meaning that it requires you to have 2 colors, right? Yelah, by default. Because you have 2 box plot, meaning that you need to have 2 colors. Okay. So, memandangkan you ada 2 colors, you kena buat macam ni lah. Sebab 2 color. You kena guna C, concatenate. Because you have 2 colors. Yang tadi, you ada 1 color. So, color apa ni? Untuk male, saya nak buat cyan. Untuk female, saya nak buat color pink. Run. Nampak tak? Tara, dah jadi. Nampak tak? This is your box plot. Height of student according to gender. Ada challenge tak kat sini? Ada challenge. Okay, nampak tak? Using the same data, buat box plot for variable weight of student according to gender. Yang tadi ni height, sekarang dia nak suruh you buat untuk weight. You boleh try buat untuk weight and then try untuk susun. Okay. Any question tak? Ada soalan? Okay, ada soalan untuk box plot. Challenge tu you boleh try buat ya. Ada masalah bagi tahu. Okay, ada soalan tak? For box plot before saya pergi kepada histogram. Tak ada. Yes, tak ada. Okay. Alright. Kalau tak ada questions, let's go to histogram. Okay, nampak? Simple je saya punya ni. Slide. Okay, for histogram, using the same data lagi, BMI, create a histogram for variable height of student. Guna variable height, tapi yang ini buat histogram. So, macam mana nak buat histogram? By using his function. Nampak? Saya dah tulis lah. So, start dengan basic function. So, histogram. Dia nak variable apa? Height. Okay, boleh buat macam ni tak? Tulis height tak? Boleh. So, BMI height. Okay. So, this is histogram. Ini histogram. Ini basic. Make sure basic keluar dahulu. Samalah kalau you nak buat untuk weight pun, you copy, you paste it here, change just ini, tukar kepada weight. Change to weight. So, this is a box plot, the histogram for weight of student. Depends lah you nak apa. Okay, soalan nak variable apa. Okay, so this is the basic one. So now let's add the title, label and color to our histogram. Jom. Ini you dah boleh buat sendiri dah. Sebab tadi saya dah bagi tahu. Dia sama je. So height, benda sama kan. So saya nak copy paste lah. Okay, nak tambah apa? Nak tambah title main. Okay, tulis. Okay, height. Okay. Nak tambah title. Ini tambah title. Nampak? Height. Lagi nak tambah apa? Saya nak tambah. Okay, you nampak tak sekarang ni? The bar is exceeding the axis, right? So, macam mana? Saya tak nak macam ni. Saya tak nak macam ni. Sebab saya nampak tak cantik. So, saya nak cantikkan dia. This is the label, right? This is Y axis. Part C, Y. This is part C, Y, okay? So, untuk part C, Y apa? Saya nak ubah apa? Saya nak ubah dia punya limit dia. So, limit Y, limit C, kosong kepada paling besar berapa dekat sini? 12. Or maybe I can try 14. Okay, so I put it here 14. And then run. Okay. So, you tengok. Observe balik. Kan dah nampak cantik dah sikit. So, the bar
the bar of the histogram is no longer exceeding the limit, the Y limit. Okay, nampak tak? Buat satu-satu so that you boleh notify the changes. Tak nak buat satu-satu, tak ada masalah ya, tak ada masalah. Cuma you kena pro. You kena pro. Copy, paste. Memanglah macam saya pun sekarang ni, saya buat lump sum je. Tapi kita kena tahu. Tapi once saya dapat error, saya akan go back kepada function. Basic function saya ni jalan ke tak? Saya teka dekat situ. Kalau basic saya jalan, maksudnya benda yang saya add tu lah yang salah. Nampak tak caranya? Okay, the next one, saya nak tambah. Saya nak tukar. Saya nak tukar label lah. Saya nak tukar label. Adds label. Adds label kepada height in centimeter. Okay. Run. Nampak? Yang kat bawah ni dah tukar height. Okay. And then from this one, after that I want to add the colours. Okay, adding the colour. Colour COL. Colour apa nak? Terserah pada you. You nak magenta, tarik je. Magenta. Okay, nampak tak? So this is our histogram. Okay. This is our histogram. Ada soalan tak? Macam mana nak producing histogram using R? Ada soalan sebelum saya pergi kepada normal curve? Ada soalan tak? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, saya nak pergi kepada normal curve. Normal curve, fit to histogram. Slide number 15. Slide yang ke-15. Okay, using same data lagi. Display a stack. Yang ni saya tak edit ni. Apa stack baca ni? Bukan stack baca. No, this is not a stack baca. Sorry. Saya tak edit soalan ni. Saya tak edit. Okay, using the BMI data. So now, add the normal curve to the histogram. Okay, dengar elok-elok. Okay, nampak tak? Create a histogram with normal curve for variable height. Ni, you tengok dekat challenge. You tengok dekat challenge. Cumanya, instead of weight dekat sini, first kali buat untuk height dahulu. Buat untuk height of student. Okay, buat untuk ketinggian pelajar dahulu. Later, you nak buat weight pun boleh. Sorry, sini saya akan ubah balik. Saya baru perasan lah. Okay, nampak? Okay, jom kita buat. First sekali, you nak adding the normal curve to the histogram. Ini adding the normal curve. First kali, kena buat histogram dahulu. Kena buat probability histogram. So, macam mana nak buat probability histogram? This is the basic function. Okay. Histogram dalamnya ada apa? Variable. Variable apa? Height. So, height. Okay. Sekali lagi tak boleh tulis direct. Kena buat BMI $sign height. Okay. And then, nak adding normal curve, histogram you kena tukar dalam bentuk density ataupun dalam bentuk probability. So, macam mana nak tukar? Just add the probability equal to true. Ini basic ya. Basic. Nampak? Okay. Nampak? Sini dah jadi density dah. Kena tukar. Macam mana dia keluar density ni? Sebab kita tambah function probability equal to true. Okay. And then, from here, macam mana? Cuba tengok. Kalau saya akan tengok yang ni dulu. Okay, you perasan tak? Bar dia lagi ni, melebihi the y-axis. Okay. Okay, sebelum tambah normal curve, cantikkan dahulu. Tak apa kalau tak nak cantikkan. Cumanya saya suka tengok benda ataupun something yang dia bukan perfect tau. Tapi benda yang cantik di mata. So, you buat macam saya ajar tadi. Okay, buat macam saya ajar you tadi. So, saya akan copy ni, saya paste dekat sini. Saya nak cantikkan dia. Okay, kita naikkan limit dia. Limit dia saya nak buat starting from 0 until kita tengok paling besar berapa? 0.03. Maybe 0.05. Kita try lah 0.05. Jadi tak? Jalan tak? Cantik dah. Okay, dah cantik. 0.04 pun cantik. Okay, tukar balik 0.04.
Tak nak tukar pun tak apa ya. Tak nak tukar pun tak apa. Depends pada you. Okay. Depends pada you. Okay. Lagi nak buat apa lagi? Kita tambah title lah. Nampak cantik sedikit. Okay. So, add the title. Okay. Kalau nak, kalau tak nak, tak ada masalah. Main. Okay. Saya buat simple je. Hide. Okay. Nampak? And then saya nak label saya ni. Nampak? XSZ saya. XSZ saya copy. Saya paste it here. XSZ saya nak label. X label. Okay. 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 Sekarang ni. Okay. Listen. Sekarang ini saya nak add. Saya nak add apa? You nak tambah color, you boleh tambah color kalau nak. Okay. Contoh saya nak tambah color. Okay. Copy. Paste it. Nampak tak? Buat satu-satu. Kalau ada error, you tahu error tu dekat mana. You tak nak buat satu-satu, tak ada masalah. Saya tak paksa. Contoh. I want it to be black. So, buat black. Terpulang pada you. Tak naklah black. Please. Tak nak. Lah tu tukar brown. Ibu. Dan. Okay. Nak apa? Nak orange. Tukarlah orange. Orange. Boleh. Tak ada masalah. It is up to you. Okay. Dah nampak cantik dah. Okay, dah nampak cantik. Okay, lepas tu kita, okay, the next one ni kita nak tambah normal curve ya. Macam mana nak tambah normal curve? Okay, listen. Nak tambah normal curve, functionnya adalah curve. C-U-R-V-E, curve. Ini function dia, curve. Nak tambah normal curve adalah curve. Okay, inside normal curve, inside curve, function ada apa? Ada density normal, D-norm. D stand for density. Okay, guys. Okay, students. D-norm, D to stand for density. Kenapa density? Nampak tak? Ni ada density kat sini. Nampak? This is density. So, that's why density norm. Apa yang perlu ada dalam density norm ni? Okay, yang ini a bit theory sikit a bit theory. So, you letak je X. X ni adalah dia punya theory. Okay, and then you kena ada mean, you kena ada standard deviation. SD stand for standard deviation. Mean adalah mean lah, average. Okay? Purata. Mean apa? You nak variable apa sekarang ni? Oh, saya nak variable height. Okay, so mean of height. Follow saya, follow saya. Okay, standard deviation apa? SD ni adalah function tau. Bukan saya saja-saja buat SD. No. Function yang dah ada dalam R. Okay? SD apa? Oh, standard deviation tu untuk height lah juga. Takkan nak ambil width kan? Okay, and then after that, okay, kita nak tambah benda ni pada histogram yang sama. Okay, nak tambah yang sama. Add equal to true. Add equal to true. Okay, buat yang ini dahulu. Ada benda saya nak tambah tapi saya nak you tengok satu-satu. Okay, run. Okay, jeng jeng jeng. Nampak tak? BMI, lupa. Lupa nak bagi nama. BMI. Okay, run. Nampak tak? You nampak tak? Ada a very thin line here. Inilah normal curve. Okay, you pun cakap, Miss, kenapa line ni kurus sangat? Okay, nak gemuk? Boleh, tak ada masalah. Jom gemukkan dia. Jom gemukkan dia. Macam mana? LWD. LWD stand for line width. Ketebalan line. Line width 1 sehingga 6. Pilih. By default, it is number 1. So, maksudnya the greater the number, the thicker the line. Saya nak 3. Nampak tak? Tebalnya. Okay, nampak tak? Baru nampak. Miss, boleh tak kalau line ni nak color sikit? Barulah ceria. Boleh. Copy, paste. Tambahlah color dekat sini. Color. Nak color warna apa? Nak color warna apa? 3. 3 pula. Sorry. Color apa? Red. So, make it red. It is up to you. You nak color apa? Nampak? Dah jadi red. Okay. Miss, boleh tak line ni nak buat line putus-putus? Boleh. Copy, paste. Boleh. Tak ada masalah. Nak tambah line putus-putus, comma, LTY. Stand for
line type. Line type ni 1 hingga 6 boleh pilih. By default it is number 1. Number 1 ni dia straight line lah. Okay, so you boleh try one by one. Kalau nombor 2 macam mana? Mana? Line type 3. Kenapa dia tak keluar? Sekejap. LWD line type. Line type. Dah ada dah line type dekat sini. Oh, sorry. Bukan 1 hingga 6. Sorry. Ni ada ni. Line type ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nampak tak? Garis putus-putus. Cuma kenapa dia tak keluar dekat sini? Okay. You don't worry, be happy. Jangan risau. There's nothing wrong. Kalau ada error, memang akan tulis error dekat sini. Okay? Okay. Biasanya dia memang selalu happen. Benda yang saya tak nak apa? Nak run balik. Nak close balik. Ni apa ni run? Nampak? Dia jadi pun. You nampak tak sekarang ni? Dia jadi line putus-putus. Ini. Dah jadi putus-putus. Kod yang saya bagi dekat awak tadi tu tak ada error ya? Tak ada error. Dia memang sengaja tak nak keluar. Dia malu. Okay. Alright. Ada soalan tak? Ada soalan ke tidak? Sebelum saya pergi pada normal distribution plot. Okay, ada soalan? Tak ada? Tak ada. Tak ada, okay. Okay, next saya pergi kepada... Dah. Okay, slide number 16. Normal distribution plot. Okay. Read the instructions using bmi.sab. Create a normal density plot with normal curve height of student. Variable apa? Variable height. Okay, first kali normal distribution plot ni, you kena plotkan dahulu density of variable. Variable apa dia nak? Variable height. Okay, macam mana nak plot density? Okay, plot. Okay, density. Kena ada density plot dulu. Ini density plot kita buat BMI. Apa? Variable height. Okay, ini basic. Ini basic. Okay, nampak? Tara, dah keluar. Ini density. Ini density plot. Okay, ini density plot. Okay. You nak line dia tebal ke apa, boleh, tak ada masalah. Buat macam yang saya ajar you tadi. Okay. So, and then, ini density plot. And then, you adding the curve. Adding the curve to the density plot. Macam mana nak adding the curve? Sama macam tadi. Curve. Dalam ni kena ada density normal. Okay, and then inside the density normal, sama macam tadi, exactly the same. Okay, ada X and then mean and standard deviation. Mean of what? Okay, you buat variable apa sekarang? Variable height. So, mean of BMI height. Same goes for standard deviation. Standard deviation of what? Standard deviation of BMI height. Kena sama lah. Okay, so kita nak tambah kan? So, add equal to true. You nak tambah. Okay, you tak nak ada colour sama. Ini confirm colour dia keluar colour hitam. Nampak tak? Colour hitam juga dia keluar. So, you tak nak pening kepala. Okay, let's give the colour to our curve. Okay, so colour. Colour apa you nak? Red. Make it red. And then, nak tebal. Line width is 2. Nampak? Okay, yang ini yang tadi tu, Miss boleh tak kalau yang tadi tu, you nak warna juga? Boleh.
Tak ada masalah. Okay. So tambah je lah. Tambah. You nak colour kan? Tambah. You nak colour apa? Blue. You buat je colour apa yang you ni. Nampak? Ini pun you nak tebal juga. Boleh. 9 with equal to 3. Nampak? Nampak? This is the donger pula. Double curve to density plot. Okay, first, buat dahulu density plot. Baru you adding the curve. Okay, ada soalan tak? Do you have any question? Ada soalan ke tidak untuk Normal. Okay, don't forget to save it. Save it. Tak ada. Kalau tak ada, saya nak proceed ni. Kita ada 2 lagi tajuk. Lepas tu habis kelas. Okay. This is on page 17. Okay, the next one. Ini penting. You note setiap kali saya kata penting, you note my word. Okay, you mark my word. Okay, the next one, kita tengok kepada scatter plot. Okay, let's read the instruction. Okay, using ozone.csv. Okay, meaning that we are no longer using the MI dataset. The next one we are going to do is by using the ozone.csv dataset. Okay, using this dataset, create a scatter plot to observe the relationship between temperature and the wind speed. Okay, challenge there. Based on the figure, what can you conclude on the relationship between the temperature and the wind speed? Okay, but first, let's create the scatter plot. Apa maksud scatter? Pertaburan kan? Rawak. Okay. Alright. Jom. Kena ozone. Ozone. Kita import data dahulu. Okay, ozone data ada dalam Excel, right? .csv. So, ozone read.csv file .choose. Okay. Heather equal to 2. Ozone ozone. This one. Okay, nak tengok data. Structure. Tengok dulu betul ke tak. Okay. 111. Okay, this data set contains about 111 observations with 4 variables. How to display the data? Just call. Panggil je dia. Ozone, sila keluar. Ini dah keluar dah. Ish, panas sangat ni. Okay. Dia nak apa? Soalan nak apa? Tengok. Panas hinggakan saya pun dah lupa. Dia nak, okay, create a scatter plot to see the temperature dengan wind speed. So, of course lah, temperature would be your Y on Y axis and the wind speed would be your X. Independent variable. Okay. So, scatter plot using plot XY. Ini je nak buat scatter plot. So, start dengan basic ya. Mula dengan basic function. Kalau terror nanti, boleh.
Boleh je you redah. Tak apa. Ini mula-mula buat dulu satu-satu. After this, bila you dah terror, you dah pro, buat dalam satu line. Boleh. Tak ada masalah. Saya sekarang ni pun dah buat satu line. Tak bermakna saya pro je, tak. Okay, so plot. Okay. Okay. You nampak tak saya buat X dengan Y? X ni maksudnya independent variable and Y tu maksudnya dependent variable. Meaning that X ni would be the X axis. Y, kalau you letak dekat Y, dia akan berada di Y axis. So, kita nak tengok the relationship between the temperature and the wind speed. So, of course lah, temperature would be dekat. Temperature tu dia akan berada pada sini kan? This is temperature. Boleh ke buat macam ni? Tak boleh. Nanti dia keluar apa? Not found. So, ini data apa? Ozone. So, ozone $sign temperature. Dia nak apa? Dengan wind speed. So, ozone $sign wind speed. Okay. Run. Nampak? This is a scatter plot. Nampak? You tak nampak? Saya besarkan you. Ini dia. Apa yang you sedang tengok dekat skrin yang saya share sekarang adalah this is the scatter plot. Alhamdulillah. Okay. So, macam saya cakap, you nak cantikkan dia. Boleh. Yang penting basic keluar je. Basic tak keluar, tak payah mengada-ngada. Nak tambah title lah, tak payah. Memang dia takkan keluar pun. Okay, so kita tambah title. Main. Title tambah main kan? So, relationship. Sorry, saya nak buat macam ni. Temperature versus wind speed. Saya nak tahu. Semakin laju angin ni, temperature ni, semakin panas ke makin sejuk? Okay. Run. Nampak? Dah ada dah tajuk. Okay, besar nak. Okay. So, the next one apa? Saya nak tambah apa? Saya nak labelkan dia. Y label, saya nak labelkan sebagai temperature. Temperature. Okay. Ini label Y. Nampak? Dah jadi. Kemudian saya nak label pula pada X. Saya copy, saya paste. Okay. Kalau siapa yang rajin, sila tulis kembali. Saya malas. So, X label sama dengan wind speed. Okay, run. Nampak? Dia dah ubah. Okay, apa lagi yang saya nak ubah dekat you? Apa lagi? Okay, tak adalah kan? Dia memang berada macam ni. Contoh, Miss, boleh tak? Saya tak nak lagi bulat-bulat macam ni. Macam Doraemon bulat-bulat macam ni. Saya nak tukar, boleh tak bentuk dia? Boleh. Okay, nak tukar bentuk boleh. Cuba you tengok. Saya rasa saya, ini nampak tak? Ini. Okay, ini nampak tak? Nak tukar bentuk, you pergi dekat sini. You klik yang I bagi dekat you, ada dalam slide ni. Okay, you klik. Ada betul lah not found pula. Itu kan. Alah, kejap Mana pula? Mana pula perginya? Okay, here. Okay, found it. Ya Allah, tengok ni. Dia dah tarik balik dah. Apalah. Tengok. The page cannot be found. Ada. Dia ada tahu dekat sini. Mesti tak percaya cakap saya kan? Okay. Ada tak dalam ni? Ni. PCH ni. Kita ada 20. By default dia 1. Nampak tak? Kalau 1,
Bentuk dia, bentuk. Okay. PCH ni stand for point character. Bukan caret, point character. Okay. Point character. Okay. Point character. Sebab saya dah cabut saya punya tab saat ni. So, saya malas nak sambung balik. Tadi kan saya tulis dengan pen kan. Saya dah cabut. Saya dah, apa tu, uninstall. Okay, point character, PCH. Okay, PCH kita ada 0 sehingga 20. You nak nombor berapa ya? Okay, contoh saya nak nombor 4. So, dia akan jadi yang tanda macam ni. X ni. You nak tanda bintang. Ini nombor 8 rasanya. Cuba you buat nombor 8. Okay. You go back to your art. Okay. Go back to your art. Okay, copy and paste. Copy and paste. Kat sini paste. Kat belakang. You tak, okay, it is not necessarily for you every time you want to add something new, you kena add at the back tau. You boleh je add dekat depan. Cumanya, kenapa saya buat dekat belakang? Saya nak tunjuk pada you from one line to another line apa yang kita buat. Tak adalah nota saya pada awak nanti, dia macam berterabur. Faham tak? Okay. PCH sama dengan 8. You boleh buat sampai 20. Nampak tak? Dia dah bertukar dah. Nampak? Dia dah bertukar dah. Okay. Ya Allah, subhanallah, subhanallah. Nampak tak? Dia jadi bintang. Bintang-bintang. Nampak tak? Dia jadi bintang dah dekat sini. Tak nak nombor 8. Okey, buat nombor 20. 20. Okay. Run. Nampak? Dia jadi dots. Nampak? It is up to you. Saya cuma nak bagi tahu you. This is our scatter. Scatter plot. Scatter plot. Okay, soalan nak apa? Okay. Soalan nak what can you conclude on the relationship? Okay, wait. Before you conclude on the relationship, okay, I nak you tambah this straight line. How to add the straight line to the scatter plot? Macam mana nak tambah? Where is my arc? Where is my arc? Okay, nak tambahkan add line. Add line. Okay, add line. LM stand for linear model. Linear model. Temperature. Okay, temperature ni from ozone, right? Ozone. Temperature ozone tilde dengan ozone wind speed. Ozone wind speed. Okay, add line. Ni saya nak add line ni. Okay, kalau you tambah sahaja macam ini. Okay. Add line. Kenapa dia? Okay. Nampak tak? Nampak tak? Nampak? Ada garisan dekat sini kan? Okey, nampak. Okey, saya tak suka lah warna hitam. Boleh tak saya nak tukar? Boleh kan? Contoh kan. Ini sama macam you pergi beli baju raya kan. Saya tak nak lah tudung warna ni. Boleh tak saya nak yang ada eyelash apa semua. Sama je, sama macam you belajar. Macam ni lah. Okey, saya nak colour dia merah. Nak colour lain, terpulang. Saya nak pink. Kalau yang perempuan, saya nak pink lah. Okey, dan saya nak dia tebal sikit. Okey, line width equal to number 3. You nak tengok number 4 tak? Okay. Ini memang tebal ni. Tara. Okay. See? Subhanallah. Nampak tak? Inilah straight line. Kita adding the straight line. Kenapa kita nak add the straight line? CS241 tak boleh jawab, siap Okay. Ini makanan awak ni. Okay. Kenapa kita adding the straight line to our scatter plot? Okay. We add the straight line to the scatter plot because we want to observe the relationship between temperature and wind speed. Okay, so what can we conclude based on this scatter plot? Apa yang you boleh conclude? Therefore, ini conclusion contoh kalau soalan keluar. Therefore, you can conclude that there is a negative linear relationship between apa? Between temperature and wind speed. Full stop. See? Kan senang. Siapa kata susah? Ni conclusion yang you boleh buat based on this one. Okay, macam mana kita tahu dia negatif? Bila masa dia negatif, bila masa dia positif? Okay, cuba you tengok line dia. Okay, ini line negatif. Kalau line positif dia macam ni. Ini positif. Negatif ni maksudnya X you naik,
YU increase. Itu negatif. Kalau positif, YX increase, Y increase. Dua-dua increase, itu positif. Kalau salah satu decrease, itu negatif. Okay, any soalan? Any soalan? Any question for scatter plot sebelum saya pergi kepada terakhir subtopik pada hari ini dan pada petang ini. Sebelum kita bersurai untuk berhari raya. Okay, nombor QQ plot. Ada soalan ke? Let me know. Ada soalan tak? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, saya proceed kepada subtopik yang terakhir, quantitative data, which is for normal QQ plot. CS241 mesti rasa benda ni familiar kan, QQ plot ni? Okay. Kalau tak familiar, siap you ya. Okay, instruction. Using ozone.csv, the same data, create a normal QQ plot to determine the distribution of the wind speed. Okey, apa yang dimaksudkan dengan distribution dekat sini? Taburan data. Apa yang dimaksudkan dengan taburan data? Kita nak tahu sama ada data kita sama ada bertaburan secara normal, secara positively skewed ataupun negatively skewed. Okay, kita ada 3 jenis skewness kita panggil dekat sini. Macam mana kita nak tahu? Okey, ada banyak cara. One of the way is by plotting the graph. What graph? QQ plot. Okay, kita ada banyak kaedah. Kaedah nak buat guna Shapiro ke, Kolmogorov ke, ataupun the skewness value ke, banyak cara. Tapi salah satu caranya adalah dengan you observe the normal QQ plot. Okay, so normal QQ plot macam mana nak buat? Okay, dia nak variable apa? Tengok soalan balik. Dia nak variable wind speed. Okay, guna wind speed. Okay, buat QQ plot. QQ norm. Okay, QQ norm, variable apa? Wind speed. Okay, so ozone, wind. Okay, ini QQ plot ya. QQ tu stand for quartile. Okay, nampak? Ini QQ plot you. Okay, so, alhamdulillah, sorry. Angin. Saya puasa. Okay, so, based on this QQ plot, ini yang kita buat yang sedang keluar ni adalah QQ plot. Okay, based on this QQ plot, how would you make a conclusion that your data is normal or not normal? Okay, kalau kita nak tahu normal atau tidak normal data kita, kita kena produce satu lagi which is line dia, QQ line. How to produce QQ line, kuartal-kuartal ozone. Okay, ozone, wind. Janganlah ambil temperature pula. You nak buat untuk wind tetapi tiba-tiba line tu you nak buat untuk temperature. Nampak tak? Tak logik lah kan? Okay, ini line. And then you run. Nampak tak? Dah ada line. Okay, tiba you cakap, tak nak lah warna hitam. Tak ada warna lain ke? Boleh. Okay, boleh. So, tambahlah. Okay, you nak warna apa? Color. Nak color apa? Yellow, red, orange, coral, royal, azure, boleh. Any kind. Nak nama apa? Green, light green, boleh. Dark green, buat je you nak color apa, tak kisah. Okay. You nak tebal, kita tambah LWD, line width, number 3. Nak garisan putus-putus, boleh. Line type. Type dia kita buat nombor 3. Contoh, run. Nampak tak? Tak nampak? Saya besarkan. Nampak? Okay. So, based on this one, macam mana kita nak buat conclusion? Okay. So, conclusion that we can make is, the conclusion is, okay, since most of the lines, most of the points, nampak tak? Tengok elok-elok. Okay, ini saya nak ajar you. Okay, yang bulat-bulat ni point ni kan. Cuba you tengok. Data kita, dia normal. Kalau point ni jatuh on the straight line, itu kita consider normal. Okay, data, again, I repeat.
Okay, the data kita consider dia normal bila point ni jatuh pada straight line. Cuba you tengok. Sekarang ini ada beberapa sahaja kan yang bahagian sini yang divert kan from the straight line kan. So, okay. So apa yang boleh cakap? Since most of the points lie on the straight line, therefore you boleh conclusion that the wind data is normally distributed. Is assumed normally distributed. Boleh. Sebab dia tak ada lah history. Sebab dia tak ada obvious sangat tau. Ini kita consider sebagai normal. Okay. Safe. Any questions for today? Ada soalan tak? Saya dah habis dah. Okay, ada soalan tak? Ada. Okay. Boleh follow tak? Okay, very good. Okay, make sure you save your ni. Okay, kalau saya tengok dekat sini. Okay, so kita dah cover the first part. Yang ni kita dah cover dah. Yang ini kita dah cover. Cuma yang ini saya akan bagi recorded video nanti. Yang ini saya akan bagi recorded video nanti untuk kualitatif part. Part yang kualitatif semua kita dah cover. Except for OGIF. OGIF ni tak masuk. Okay? Last round. Sebelum saya dismiss. Sebelum kita bersurai. Ada soalan? Ada soalan ke tidak? Tak ada. No questions. No? Okay, thank you Ella Zira. Okay, if you have no question, I think I stop here. Okay, so I wish you selamat Hari Raya semua. This is our last class right before you having the Hari Raya. Selamat Hari Raya semua. Maaf zahir dan batin. Okay, I wish you sebagai berbahagia dengan keluarga yang tercinta. Spend masa elok-elok dengan family you sebab I tahu cuti ni Raya ni sangat singkat. So you spend your time seeloknya dengan ayah, ibu dengan adik-adik yang tersayang. Okay. Selamat berbuka nanti semua. Okay. And then thank you for joining this class today. Macam week yang ke-14 pula. Okay. Assalamualaikum. Okay. Okay, bye-bye. Thank you, Dr.